Wabillahi. Oke. Oke, alright. Tak boleh nampak ni, saya akan cuba. Yang ni awak tengok example apa? Cuba tengok ni buku surat 26.6 tu kan. Buku surat ni 496 tu ya. 496. 496. Celak sikit eh. Okey, kita ada soalan ni, contoh-contoh soalan. Dan saya akan beri juga soalan rahsia. Kejap lagi lah siap eh. Saya akan beri soalan final dan kita akan cuba buat. Dan saya ulang sekali lagi untuk yang ni. Awak cuba tengok ni lah. Cuba tengok orang kata awak punya ni lah. Buku awak. Memang tak nampak. Tapi yang ini kita ada yang contohnya kita ada sebelah campur tolak ni. Okay. Campur ni lah yang ini kita campur balik tau. Campur balik iaitu yang ini ialah disallowable expenses. Okay. Dan juga allowable expenses tapi dia nil. Contohnya kalau macam untuk yang ni semua walaupun dia memang dibenarkan tapi kita kena tulis eh. Contohnya kalau macam staff yang ni statutory audit fees eh, yang dibenarkan semua tu yang dibenarkan. Dan yang warna merah ni bila awak tolak dia ada apa nama tu? Gain on disposal income, non taxable income. Maksudnya pendapatan eh. Bukannya expenses. Yang ni lah pendapatan yang tidak dicukaikan. Non taxable income. Maksud income tu tidak boleh dicukai. Maksudnya tak kita tak boleh anggap sebagai pendapatan itu sebagai yang boleh dicukai. Sebab bila tak dicukaikan untuk kita semakin rendah lah kan. Dan satu lagi yang ni apa samalah. Exempted income pun sama. Okay. Lagi satu dia ada apa tu. Nanti kita akan go through. Iaitu kita bermula dulu. Yang ni. Mesti ini. Ini jangan lupa eh. Profit before taxation. Okay. Profit before taxation. Kita ialah 2898. Okay. Saya akan bermain-main dengan ni. Orang kata role ni. Okay. Dia besar-besar tapi dia akan ni lah. Okay. Profit before taxation. Ini saya dah sikit saya dah contoh yang minggu lepas eh. Minggu lepas 2898 campur dengan depreciation eh. So yang tadi Jihan tanya tu apa? Jihan saya confuse Jihan dengan Radha. Okey, depreciation ni sebab dia punya apa? Dia punya muka tak sama tapi dia punya badan yang hampir sama. Tapi dia tinggi kurus kan. Depreciation depreciation ni kita kena campur balik. Kita maksudnya kita di orang kata disallowable expenses eh. Disallowable expenses yang saya dah kat sini sebelah kanan ni disallowable expenses and then royalty fees paid on non resident on 30th of June. Yang ini yang saya katakan awak tengok nanti saya akan masukkan dalam awak punya ni WhatsApp tu. WhatsApp group tu yang yang ini contohnya royalty fees paid tu contohnya kalau dia bayar lewat daripada royalty fees tu dengan withholding tax tu dia kena serentak eh. Dia kena nanti saya ada bukti dia. Dia kena serentak dalam tempoh sebulan. Kalau tarikh dia lebih daripada sebulan dan dia bayar lewat lah contohnya jadi dia tidak dibenarkan tu sebanyak pada 30 Jun tu
adalah 200 eh. Kena kena bayar income RM1 start dalam tempoh sebulan dengan withholding tax eh. Dan seterusnya dividend income single tier system lah exempted. Yang inilah yang saya kata sebelah sini lah semua yang business income exempted. Exempted maksudnya awak dapat dividend daripada dividend. Sorry, awak dapat awak dapat pendapatan daripada dividend. Maksudnya awak ada melabur dalam saham dan awak dapat dividend daripada situ. Sebab kenapa dikecualikan? Sebab company yang bayar awak dia dah bayar dividend. Dia dah bayar tax. Jadi yang awak dapat tu sebenarnya semua itulah pendapatan yang dah dikecualikan. Satu lagi, share of profit from partnership. Sebab perkataan partnership ni awak kena pendapatan partnership ni sebab dia ada account partnership ni. Asing kan yang awak belajar partnership account. Sebab itu pendapatan dia, share dia adalah pendapatan. So awak kena campur balik. Keyman Insurance. So nanti pun saya akan bagi Keyman Insurance ni iaitu kita akan saya akan berilah yang ini awak cari dah. Awak cari dia punya ni. Awak cari dia punya buku surat tu 16.0 eh. 16.0 dekat buku teks tu. Okey. Ah 16.0 tiga situasi di mana key mention deductible eh. 16 maksudnya chapter 16 eh. Chapter 16 ni lah kita bincangkan tentang apa? Double deduction eh. Nanti awak cuba cari 16 kepada show. Awak cari dekat ni tapi saya dah sertakan Keyman Insurance eh. Awak baca kat WhatsApp saya dah beri tu. Keyman Insurance is the insurance taken for the life of employer or a director who is crucial to be profitability or viability to a company. Maksudnya awak yang ini kepada orang contohnya tak ada orang lain lah yang boleh buat tu lah. Orang tu contohnya kapal terbang kan. Dia memang tak ada kepakaran kapal terbang. Jadi yang seorang tu kalau orang tu tak ada, kapal terbang tak boleh nak gerak. Tapi betul tu kritikal. So, kita akan beri dia ada keyman ni. The objective of Keyman Insurance is to cover loss of business income due to sudden death, injury or incident of key employees. Maksudnya kalau kita dah lantuk, lepas tu then dia meninggal je tu. The amount of payment income will be tax dia tu. So awak cuba baca tu. Jadi yang ini ialah apa? Yang insurans deductible eh. Okey, awak baca. Dan seterusnya ialah statutory defect, ialah allowable expenses. Walaupun dia orang kata allowable tetapi bukan ini semua allowable, tetapi awak kena juga tulis eh. Reimbursement directors eh. 20 dan seterusnya contribution in kind to public. Yang ini awak cuba allowable expenses eh. And then gift without business. So yang ni pun ada 50%. Saya dah terangkan. Seterusnya foreign action gain loss ni. So kalau contohnya kalau gain kita akan inilah masukkan ni sebagai apa nama exempted income okey. Dan seterusnya tax fee company's capital restricted to 5000. Okey, saya sambung lagi yang tu. Saya sambung lagi sehingga company capital fees is set to 5000. Dan seterusnya ialah general
General provision for trade receivable. Ini maksudnya peruntukan kepada peruntukan yang awak, awak kena tengok gambar skrin tu, awak kena tekan kuat-kuat full screen. Kalau tak nanti nampak separuh je. General for trade receivables. Maksudnya kita buat satu peruntukan di mana ada juga di kalangan penghutang, cuma pelanggan kita ataupun trade receivable kita memang tak nak bau, tak memang tak nak bayarlah hutang dia. Dan seterusnya kita buat satu peruntukan, memang akan nak tak nak ada dia berlaku. Tinggallah gila lah eh. Then bankrupt contohnya, dia tak ada duit apa. So kita buat satu peruntukan. Okay. So, boleh tengok nota 10. Eh. General provision for nota 10. Eh. General provision for trade receivable debtors tu. Yang ini. Kalau yang ini ialah apa? Allowable, disallowable expenses. Eh. Yang ni semua, kalau ni maksudnya allowable lah. Semua tu. Tetapi kalau this, yang ni sebenarnya ruangan disallowable expenses, belanja tidak dibenarkan. Belanja yang tidak dibenarkan, iaitu kita boleh katakan dia sebagai general. General ni maksudnya, general maksudnya awak just katakan, awak katakan 5% contoh. 5% from, so you assume that 5% from the our debtors, 5% just general only. You tak nak specific. 5% is might be our client or our debtors will not pay yet. Will not pay. Eh? So we provide just assumptions in what call bad debts. 5%, 3%. So we just provide the general. So this general actually is not is disallowable. Then you kalau yang ruangan sebelah kanan ni yang awak campur ni. So yang ni semuanya yang tidak dibenarkan. So berapa yang tidak dibenarkan nota 10 tu? Adalah 5, 15. Okay. Dan satu lagi ya, ini pun ada markah juga. Walaupun dikata dibenarkan, specific apa nama? Specific provision. Specific maksudnya apa? Apa maksud specific? Awak dah tentu lah ini contoh je, contohnya Cik Saipul contohnya. Cik Bujang contohnya. Cik Bujang ni dia dah meninggal sebenarnya. So dia masih ada hutang. So kita dah spesifik tahu Cik Bujang meninggal tu. So, apa Mr. apa Cik Borhan contohnya, gila contohnya, terbankrupt. Sudah dia specific, specific ya, dah tahu orang-orangnya. Ah itu dibenarkan. Yang ini di specific apa? Specific provision for trade receivable. Jadi awak kena awak guna highlighter. Kalau macam general, general provision ni dengan specific provision, so you can jot down lah. What is the difference between general and specific? Alright, so general is disallowable, but specific is allowable. Alright, so kalau dia nil, ni maksudnya allowable. Eh? Boleh,
Dia nil maksudnya, saya kat sini saya tak tahu nil, saya tak kosong lah. Okay. Okay, saya buat tajuk dia sini. Supaya dia boleh apa, freeze kan eh. Freeze paint sini. Jawab tak payah saya nak ke atas dia dan sebagainya. Ah, nak beri cantik sikit. Okay. Dan seterusnya, next is RAM providing access port. Okay. Yang ni pun awak kena cari juga nanti. Ni yang disable. Disable ni yang tadi apa kata, bagus eh. Saya siapa tadi radar tadi. Oh bagus sangat eh. Dia, sebab dia tengok eh. Orang go on fire eh. saya kan terlepas cakap-cacat eh. Sebab mungkin ada orang kena direct cakap. Tapi bukan maksud kita tak suka dia eh. Yang awak tadi bagus. Orang kurang fire. So orang kurang upaya eh. Orang kelainan upaya okay you eh. Kurang upaya pun rasa macam orang dah jadi lagi baik sekarang ni. Orang kelainan upaya eh. Jadi tak nampak lah, dia disisihkan. So biasanya kalau dahulu lah, sekarang tak tahulah eh. Kalau dahulu kalau anak-anak yang orang kurang upaya ni, saya minta maaf lah, ada yang terkena tu, dia akan itu budaya eh. Dia akan tak kasih anak dia keluar bila tetamu datang eh? Duduk je dalam bilik contoh ni. Jadi secara tak langsung kita beri dia punya apa, tekanan dan pressure kepada orang tu. Dia rasa kan ya Allah Akbar. Zaman dulu lah, dan akan juga terbau-bau juga ada kat sekarang ni. Sebenarnya awak tulis take note, orang yang kelainan upaya ini dia sebenarnya memberi rezeki. Haa. Okay, sebenarnya kalau awak bantu orang upaya ni memang dia beri. Kalau tapi awak mengenakan dia, awak akan kena. Awak akan kena. Percayalah, bila awak mengenakan orang yang kurang upaya ni, awak biasanya akan dibalas oleh Tuhan. Gitu. Okay. Saya dah nampak lah kalau saya. Yang satu lagi kalau saya dah beritahu, kalau macam anak tu, kucing kan. Kucing ni kadang-kadang satu hari tu, dia hari-hari pula. Nanti kita tahu nak makan ke, nak gurau macam kita ke kan. Bila saya keluar, meow, meow. Lepas tu, masa, aku makan tak? Makan tak ada contohnya kan. Tapi sebenarnya bukan dia nak makan pun. So, kita usah-usah kepala dia dan sebagainya. Dengan kucing pun, awak kena kasih makanan lah supaya rezeki awak bertambah. Percayalah, kalau awak ada kucing. Ada tu, ada orang yang kucing tu, dia marah hanya kucing tu sebab Allahu Akbar. Sorry, minta maaf. Ada tu memang betul-betul dia marah. Bukan dia marah kucing tu, tapi dia memang maki sial lebih babi. Bukan dia makinya kucing tu lah. Oh, yang atuk kat kedai dia. Macam mana tu hukum dia? Siapa ustaz-ustaz tu, ustazah kat sini eh? Hukum dia macam mana orang yang maki tu eh? Maki ku. Maki tak tahu lah. Tak, maksudnya kenapa dia maki tu saya. Elak, satu hal juga ada orang mengantuk itu lah makan kan dekat simpang, dekat simpang masa kita anda. Orang mengantuk kucing. Banyak kucing. Ada. Tahu sekali kan, tahu sekali kalau pergi ke oleh YPJ tu. Kau pergi ke dekat dia masuk simpang tu. Oh, cerita pasal kucing lah. Lama-lama dia tak buat macam tak tahan. Banyak orang tu hal juga orang hantar dekat depan rumah dia. Ha. Orang yang tak suka kucing dia hantar situ. Jadi dah berlambak kucing dekat kedai dia. Jadi macam mana awak nak sabar? Ha. Macam mana awak nak sabar? Tak tahu Jihan boleh sabar ke tak? Banyak kucing tu kan. Okey. Jadi betul kata Jihan tadi, sebenarnya Jihan sukalah kalau yang biasa yalah kalau dah banyak awak rasa. Ya kan? Ha. Yelah, lepas tu dia macam-macam dia berak lah dia tu kan. Tapi sebenarnya alah tak adalah sebenarnya dia beri rezeki. Ada kawan saya tu memang dia bawa ke mana-mana eh. Makanan kucing tu. Ke mana-mana dia bawa. Makan dia bawa. Dia tahu mesti aku yang dia kasih kan. Okay, tapi itulah. Itu nasihat mungkin nasihat yang seterusnya bagi kepada saya kan. Kalau awak ada kucing tu kasihlah makan. Tak apa. InsyaAllah. Rezeki awak murah. Kalau tak rezeki awak murah pun,
Kalau tak rezeki awak murah pun ni lah apa. Awak kurang di terkena dengan ujian ni. Tapi kalau tapi nasib baik awak, kalau tak nasib baik awak kena gigit aku je. Tapi jarang kena gigit eh. Ada juga student tu dia kena, walaupun dia kata dia baik, kenapa awak baik dengan kunci kena, kena gigit. Tak lah dia gurau. Gurau dia kasar. Itu namanya gurau apa? Gurau kunci ada yang kasar eh. Dia ke kata kaya ke kucing ni gurau kasar? Pandai ke kucing ni bergurau? Kata dia, dia kata. Tapi saya kontak balik budak tu. Kau boleh larah tengok. Dia kata, kasar cikgu ni kucing ni. Entah apa dia buat, entah dia tendang ni. Tak ada makan ni. Okay. Sorry, saya ni, saya ni. Yang, oh, yang kata tadi disable. So, ni ini tak baik eh. Dia guna kata disable. English sebenarnya, so siapa yang pandai kat sini eh? English dia guna perkataan apa eh? Disable eh? Employees. Tak sesuai eh? Disable eh? So, RAM providing, RAM providing, RAM providing access to for disable. Pada. Saya faham maksud awak. Okay. For disabled employees. Jadi awak cuba tengok dekat mana-mana. Saya dah sentuh ni. Itu dalam section, kalau section income tax act eh, section 34 in bracket 6 E. Yang ini saya akan bagi nanti Dirjen Tax akan ingatkan saya lah. Ini yang saya tak ni saya belilah eh. Nah, yang ni kalau yang berkaitan yang RAM ni ataupun maksudnya apa maksud RAM? Kalau awak naik apa tu? Guna apa? Apa tu yang GPS eh? GPS. Yalah. Kalau macam awak nak guna nak peta tu kan, dalam kereta kan ada GPS eh. Way semua kan. Apa asal kata RAM tu? RAM. Go straight RAM gitu lah. RAM ni macam contohnya untuk perjalanan orang disabled lah. Macam contohnya dekat masjid ke, dekat sekolah ke ya. Dia ada satu untuk yang wheelchair ni ya. Dan satu jalan tu dia jalan dia apa. Dia bukannya tangga lah. Dia apa. Tapi ada satu yang tak FP tu. Dia punya RAM tu curam sangat lah pula. Curam ini. Curam tu kan. Jadi saya takut dia kat mana segak amat lah rasanya. Dia pasti tak curam sangat eh. Kalau contohnya wheelchair. Dia kalau lalu situ mungkin. Kat RAM tu. Dia akan mungkin jatuh. Okay. RAM providing access for, maksudnya jalan ke ataupun kemudahan untuk orang-orang yang menggunakan wheelchair ataupun orang kurang upaya ni. Tak tahulah, tengok cuba carilah eh. Betul ke saya cakap ni? Yang tadi awak cakap apa ni? RAM Bintang. RAM tu apa? Saya mana tengok dulu tu lah. RAM apa yang awak cakap ni? RAM Bintang. Betul. Tangga tu macam dia tak ada tangga bersegi-segi tu. Dia macam sebenarnya rata. Very good. Seterusnya ialah pre-commencement expenses eh. Maksudnya di sini ialah
Yang ini adalah nota seingat saya. Recommencement yang ini ialah maksudnya awak yang ini ialah nak memulakan perniagaan. Jadi dia ada satu ataupun dia ada satu jumlah kos yang kita kena tanggung. Ya. So yang ini dalam note 1 tu. Note 1 the pre-commencement recruitment expenses are allowable in full in the year incurred. Yeah. Allow the pre-commencement recruitment expenses are allowable in full year in the year incurred. The expenses are allowable in full in the year incurred as the USP share capital does not exceed 2.5 million. Yeah. So yang ini nah, dia dah beritahu lah. Dia dah beritahu. Nota 1 tu dia dah beritahu. Add dengan less tu. Kalau awak tengok nota 1 tu dia detailkan. Yang ni soalan ni agak susah sikit lah. Tak keluar lah macam ni. Okay. Tapi dah beritahu yang situ add. Mortgage amount 1/3 dia dah beritahu lah. Kalau awak tengok nota 1 add apa 20 and less 30. Ini adalah nota 1. You can always refer to note 1. Sebab ini macam apa, untuk pengetahuan saja. Dan seterusnya ialah leave passage, local trip. So, awak tengok leave passage, local trip. Nota nombor 13. Not number 13. Salaries and wages include. Jadi gaji tu, gaji yang dia beritahu bahawa salaries and wages adalah contohnya dalam soalan example 26.6 tu, 26.6 dia ada staff salaries and wages. Nota nombor 13 ni, tengok. Nota nombor 13. Jadi kalau nota nombor 13, we will go through until 13, not number 13 sini. Okay. Oh, so leave, yang ni local trip for managing director. Adalah disallowable expenses. Adalah dia sebab dia untuk managing director tidak. Tapi yang lain-lain dibenarkan. Contohnya staff training. Jadi awak highlight jugalah. Staff training course, salaries for director. Tetapi except di leave pasal ni tidak dibenarkan. So, jadi awak tengoklah kat sini. Local trip. Local trip maksudnya dah di Malaysia. Untuk managing trip ni maksudnya dah perjalanan. Not for the business. Ini. Jadi yang ini tidak dibenarkan. Disallowable. Sebanyak apa?
20. So the rest kita nak siap ni. Ialah staff training. Ni yang kata Abang Abang. Yang kita kena tulis jugalah. Staff training course. Walaupun dia tak ada dalam detail tu. Dalam notes dia ada. Itu dibenarkan. Staff training course maksudnya yang dibenar pun awak kena tulis ya. Nanti tidak nanti dia akan jadi pertikaian nanti. Nil kosong. Sebab ini untuk kita buat latihan kepada staff. Contohnya staff tu tak tak pandai menggunakan mesin. Okey. Tak pandai menggunakan mesin. Mesin contohnya mesin membuat barangan contohnya kan. Oven ke mesin macam mesin lah. Mesin potong ke kan. Potong kayu dan sebagainya. So, the staff need training. So, all the training cost incurred. So that the staff can go and or attend the course, the training, and all the course involved in the course or courses or training will be allowable. So then you need to you need to write as nil or zero. Alright, this is what we meant is allowable expenses. Staff training course is kalau awak tulis sini lah. Kalau nil maksudnya apa? Allowable expenses, then you might be more clear. Right? If kalau maksudnya everything ada tulis nil tu, it's allowable expenses. Right? Dan seterusnya ialah salaries for directors. Salaries for directors pun dibenarkan. Salaries for directors. So more you have to remember all this lower or non lower. You have to remember, and more you did for exercise or question and answers, then more you get to know this. Yeah? Salaries for directors is dibenarkan lah, ataupun sama. Maksudnya no argument on this, alright? So zero. Okay. Then next is EPF contribution. Dia sebenarnya EPF hanya, kalau awak tolak, EPF yang dibenarkan hanya 19% saja daripada gaji. 19% saja dibenarkan. 19% is allowable. 19% times 2 million. Okay. EPF contribution for directors. Sini chapter ini masih notes nombor 13. Jadi yang 2000 tu maksudnya 2 juta. So 2000 tu is yang ni. Dan chap notes nombor 13 ni, ni. Okay. Sikit yang ni. Salaries EPF contribution for directors. Yang dibenarkan ialah 19%. Dalam akaun dah tolak 500, tolak dengan 19% kalikan dengan, jadi semua termasuk salaries and wages. Salaries dia ialah, salaries and wages ialah salary of directors is 2,000 ni maksudnya 2 million. So yang dibenarkan ialah 19%. Okay. 19% kalikan dengan 2 juta. Okay. It's 19% times 19% times yang ni yang dibenarkan
ialah saya siap lah. Yang dibenarkan ialah daripada situ tahu ni meaning 1 million ni. Saya pakai warna hitam tu, sana pun jadi warna apa tu tukar. Tak dapat color dah saya pakai sini. So, 19% times 2 million. 2,000 ni ada kosong lagi ni. Itu sahaja yang dibenarkan, allowable. Okay. Jadi, kita akan... yang ni memang soalan beraras tinggi. So, buat kali itu minit 180 and then tolakkan dengan 500. So, APF contribution for director sekarang ni berapa? 500 ni. Ha, ni kan? 500 ni. Kita dah bayar 500. Yang dibenarkan hanya berapa? 380,000. Okay. Selebihnya ialah apa? 120 ni. Ini yang dinamakan tidak dibenarkan. So, kita, we are EPF restricted to 19% only. 90% times 2 million is 300. Just, maksudnya hanya 350 ni benar. Tapi kita dah bayar 500,000 gitu. So, 120 ni tidak dibenarkan. Okay. 120 ni tidak dibenarkan. Jadi sini 500 minus 19% times 2 million. 2 million tu maksudnya 2,000 lah. Ada kan? Jadi awak akan dapat sini yang kita kira tadi ialah apa? RM120. Okay. Dan sebenarnya ialah yang terakhir sekali ialah travelling expenses. Okay. Travelling expenses not to. Note tu yang dikatakan tu macam mana dapat 34 tu. Yang ni saya dah ajar tu. Awak cuba tengok baik nota. Dia hanya terhad kepada apa? 3 orang sahaja. Travelling expenses. Kita terhad kepada berapa orang? Additional deduction for promotional expenditure. So, contohnya awak buat travelling expenses ni. Dia beritahu nombor 14 kan. 14 dia tengok pada soalan if you can refer back to your question and not 14 this is yang ini nota nombor 4 this include traveling and promotion expenses for 4 companies that representative to participate in career and education fair
overseas for 10 days. Alright, which was approved by the relevant authority as follows: economic affair for the company representation representative at 5,000 each. Maksudnya each maksudnya seorang 5,000. Jadi kalau dia hanya limit dia hanya limit kepada berapa orang? Kepada global pula. Yang ini contohnya kita hanya limit kepada 3 orang ya. Each ni kan. Each. Jadi terhad kepada 3 orang. 3 orang. Kalau ramai masih ya. 5 kali 3, 5,000 ramai boleh hantar ya, tapi yang hanya diberi cekat dibenarkanlah 5,000 darab 3. 5,000 darab 3 ialah 15 Kalikan dengan 5,000 sama dengan 15 Then setelah hotel accommodation for the company, ada awak tengok 20 iaitu tiga orang yang terhad dia satu malam 300 300 kalikan dengan 3 orang kalikan dengan 10 hari contohnya. So dia dapat 9. So seterusnya ialah, so awak tengok juga lah muka surat 497 tu. Dan seterusnya assistant for the company representative sustenance for the company. Yang ini ialah hanya terhad kepada 150 lah 3 150 ringgit promotion pamphlet and bus rental. Yang ni semua dapat lah. 5.5 ni full. This is full. Kalau yang ni sustenance ni ialah RM150 ringgit kalikan dengan 3 hari ni. Sorry, 3 orang kalikan dengan 10 days. So yang ini 3 staff contohnya. So yang ni this maximum. So you will get 4.5. So yang ini kalau campur-campur awak akan dapat jumlahnya ialah, ini saya akan tulis lah. Okay. Panjang lagi ni. Biar kita rehat je lah. Serap 34 Oh, yang ini nak menggalakkan, yang ini dinamakan additional deduction. Maksudnya double deduction lah, kalau boleh katakan sebagai apa, double nanti awak tengoklah double deduction sini. Ataupun additional deduction. Maksudnya dia dah dibenarkan tolak, tetap dah ditolak, tapi yang ini yang dia kerajaan untuk menggalakkan kita ni staff untuk promosi di luar negara, dia akan beri lagi satu deduction, satu jumlah deduction. Tapi terhad kepada tadi ialah berapa je ni untuk traveling expenses, ialah awak campurkan semua ialah 34 lepas tu awak campurkan semua yang sebelah kiri ni. Saya akan sekejap teks. Yang ini kita rehat dulu. Sekarang ni 2, 3, 10. Kita rehat
Okay, kita rehat 10 minit eh. Sebab saya nak betulkan balik ni dia punya apa nama kotak-kotak ni. Sambil tu kita kita 10 minit eh. Kita dah 3 setengah lagi kita jumpa balik. 3 setengah. Okay. Yeah. Baiklah. Awak boleh minum air ke?
Okey, dia sambung balik ya. Okey. Kalau awak tengok kan. Awak jumlahkan semua ya. Yang bahagian tolak ni. Ini less pola. Pola dia maksudnya awak kena jumlahkan. Jumlahkan dulu baru kita tolak. Okey. So, ini kolom ni lah. Kolom ni. So, kalau guna Excel senang eh. Total up ni. Okay. Guna formula. 2604 untuk yang di garis dia. Jadi pun awak jumlahkan. Empat tujuh di 49. Tengok 28, 28. Ni. Kita tengok apa. Kita tinggal. Kita tinggal ni. Oh, related maksudnya yang adalah company yang bukan company dia pun ni. Yang ada bawa wajang yang kena ni, yang ada bersangkut paut sebab itu dia tidak dibenarkan dan reward expenses sebanyak entertainment ya. Contohnya sebanyak makan ke buat parti ke. Okey, so jumlah ni awak akan dapat apa jumlahkan yang allowable disallowable expenses semua ni yang awak perlu campur balik tu bila jumlah ni lah 4757. Lepas tu yang inilah ini saya merahkan eh. So yang ini buat tu dia tolak kan, ini tolak namanya tolak ni tolak lo. Saya tukarlah color ni dia buat color ni. Okey. Ini tolak lo. Okey. Jadi kalau nak tolak, so awak dah jumlahkan ni tolak. Jadi macam mana nak tolak daripada ni, ni awak dah campur semua kan.
Yang ini awak tolak. Macam mana tolak dia? Tolak je lah. Tolak je lah. 2604 ni. Jumlah yang awak tolak. Okay. Jumlah yang awak tolak tu awak just tolak. Tolak. So, saya bayangkan tolak kan. Dan awak akan nampak sini 2. Ayat ni penting ya. Jumlah dia ialah 2. 1. Jumlah maksudnya awak tolakkan. Positif tolakkan. Ya, ya, sebelah positif tolakkan ni. Kiri je. Okay, awak akan dapat 2, 1, 5, 3. Yang ini penting eh. Ini dinamakan ya, pang, amat amat penting ya, ni yang adjusted income ni. Dapat. So, ya, awak dah dapat profit. Ni profit yang awak dapat 2898 kan. Tetapi awak so, untuk tax, awak kena campur disallowable expenses. Campur balik lah. Disallowable expenses. Dan tolak gain on disposal income eh. Semua pendapatan lah. Yang ni semua banyak pendapatan. Income-income yang tidak dikenakan cukai. Tidak dikenakan cukai. Dan satu lagi yang double deduction expenses kat sini. Okay. Boleh eh. Sini double deduction expenses. Cacat ke eh. Orang upaya. Contohnya. Alright. Adjusted income kita ialah 2, yang ni paling penting lah, 2153. Okay. Jadi saya bihukan dan semua ni. Supaya nampak lah, tak ada serabut sangat. Orang lain tu boleh eh. Okay. So, yang kotak ni saya call no border lah. Okay. So, awak akan dapat adjusted income kita sebanyak berapa ni? Adjusted income yang penting kan 2153. Lepas tu less capital allowance eh. Capital allowance ni maksudnya apa? Tadi awak ada add back depreciation eh. Depreciation yang ni kan. Awak dah campur balik maksudnya dia tidak dibenarkan. Okey. Lepas tu awak campur. Lepas tu pengganti dia ialah apa? Capital allowance. Less cap. Yang ini dah mula ni lah. Yang ni dah mula orang kata tak. Dah mula kat sini ada negatif dan sebagainya. Boleh eh? Dia setakat ni yang biru saja. Yang biru saja yang orang kata dia tak ada negatif. Kat atas tu tak ada negatif. Tapi yang yang ni saja yang orang kata balancing figure kat sini lah. Okay. So pengganti dia ialah capital allowance eh. Capital allowance ialah pengganti kepada depreciation.
iaitu 2,000 ataupun 2 juta eh. Nota nombor 15. Kau tengok eh. Nota nombor 15. Notes number 15. Kalau awak tengok note number 15. Yang ni. USP capital allowance has been computed at 2 million. So dia ada dia punya calculation dia. So dah kira-kira capital allowance dia buat macam contohnya lah 10% contohnya kan. Jadi dia hanya 2 juta. Tapi dia kira depreciation tadi. Depreciation dia ialah apa ni? So depreciation ada biasa 1400. Tadi dibenarkan tapi dia kira balik capital allowance sebenarnya lebih tinggi pula eh. Iaitu 2 juta. Tadi 1.4 juta 1000 ada tu. Yang ni 2 juta tu kita ringkaskan kepada 2000. Okey. Tolaklah. So saya akan buat sebagai tolak 2000 dan saya akan colorkan dengan merah. Kalau boleh tahulah sebagai ia ni tolak pengganti kepada kali kita dah division kita campur kan sini kita campur division tapi disebabkan division tak dibenarkan di pengganti dia lah capital allowance sebab tolak so akan dapat yang ni dinamakan ni hafal eh yang ni dinamakan statutory income okey iaitu 153 ni statutory income. Ini ni awak like kan lah. Kita ada adjusted income. Adjusted income ni before apa? Ataupun sebelum capital allowance. Tetapi kalau statutory income selepas capital allowance. It is better you have to memory. You have to ingatkan. Remember. You have to remember in your mind. The adjusted income is before capital allowance arise, right? Less. Then after you less the capital allowance. Capital allowance is a what we call is the represent of depreciation because of depreciation is not non-allowable expenses because depreciation is the company's decision. The company maybe is different from the tax LHDN. LHDN they have their own schedule for the asset or for capital allowance. Then the pengganti eh? Pengganti kepada depreciation is capital allowance. Then if you minus the capital allowance after adjusted income minus capital allowance, then you will get a statutory income. So you have to depreciate it. Differentiate between statutory income and adjusted income. Adjusted income and satu lagi jadi kita yang penting adjusted income lah. Maksudnya kita dah adjusted, maksudnya kita dah adjust income kita kepada fiscal format lah. Kepada based on LHDN tax requirement. This is adjusted income. Before capital allowance. Then after you less the capital allowance, then you will get statutory income 1153. Okay. And then next is section. Yang ini berkaitan dengan partnership. Okay. This is related directly to the section 4C.
means this is income, income for our business because of this company involved in a partnership, partner with the not three, the UBS or our assuming that this is our company USB, what entered agreement with Rain Sdn Bhd. So we and Rain is a partnership. Then we get the income from the partnership. That's why we need to separate calculation for partnership. That's why we first earliest we already what? This one share raw profit ni kita kena campur. Yang tadi kalau expenses kita dah pun campur, jadi kita tolak balik lah. Kan expenses is our yang orang kata expenses kita dah tolak, asalnya kita tolak. The expenses is from P&L we have already minus. Then this is a disallowable expenses, then you have to add back. And contrast ataupun di sebaliknya is income is the first earlier you plus, then this is not deemed as the income, then you have to minus. So you already minus the income, then yang ini buat ikut format sebenarnya, dan kita akan buat campur balik sebagai section 4A income section 4A itu pendapatan-pendapatan lain yang datang daripada perkongsian is derived from the partnership with on URTech University. So we kerjasama dengan universiti, contoh this company will join venture with the college YPJ, for example. Or this one is this question is on university, UR Technology University. Alright. So you can always prefer number 3. So shares of divisible income. So dia dah beritahu dah not 3 ya. Cuba tengok not 3. So you can always refer to not number 3 ya. Yang ni ya, muka silap 497. So dia dah calculate untuk awak. This auto have calculate to you. The profit is 2005. Okay. So kita kena kira dulu divisible income. Yang ni dah tak masukkan kat atas ni, dia maksudnya kira divisible income kita ialah 2005. How to get the 2005 ni maksudnya daripada saya kira 2005 ni, kita tunjukkan 2005 ni macam mana dia kira. Profit before tax as computed 4,000. Okay, 4,000 ni dapat yang mana? Yang share of partnership ni nombor 4 million eh? For 4 million. 4 million. Kalau dalam nota tu 4 million lah. Cuba tengok nota nombor. Nombor 2 tu. So you always refer to. Ni. 4 million. Where is 4 million? The profit is. For the year 2020, the UK Tech University Partnership recorded a profit before as 4 million. 4 million meaning 4,000 or 4 million. So kita kalau ringkaskan 4 juta ataupun 4,000 lah kat sini. Kalau kat buku
4,000 tolakkan dengan depreciation ni, add back campur depreciation. Depreciation ni lah berapa? 10. 10 ialah depreciation ni, depreciation. Yang ini ialah profit. So awak kena campur macam sebab dia ada pengganti dia, capital allowance. Okay, so awak campurkan 4,010 dan awak 4,010 ni dia katakan bahawa company ini share equally 50%. Equal maksudnya dia ada dua company, USP dengan United. So these two company, our company is share is USP and second company is United. They are equally share. Equally share means is 40-10 tu dibahagikan dengan dua. 50% lah. 50% 40-10 ni, 4 juta ni bahagikan dengan dua. So awak akan dapat untung kita ialah daripada partnership ni lah RM2,500. Dan sebenarnya RM2,500 ni untung, and then kita RM2,500 kat sini. RM2,500. So macam mana dapat RM2,500 sini? How to derive 2005 is our profit. Profit with United Sdn Bhd. So we share equally, meaning you have to divide by 2. So we and the United is equally share. For example, contohnya lah ya tadi, Bibiontech dengan apa tu, Bibiontech dengan Charul is what a partner. So dua-dua akan dibagikan sama rata 50%. So daripada untung daripada konsen itu RM4,000, tolak dulu dengan depreciation. Campur balik depreciation, bukan depreciation is not allowable. And then daripada situ kita campur depreciation, dia awak akan dapat RM4,010. And then untung dia ialah apa? RM4,010. And then daripada situ kita bahagikan balik, kita bagi kepada dua perkongsi lah. So we share or we divide into two. Okay, alright. Draw, so bagi dua lah. Okay, alright. So awak akan dapat sini RM2,500, and then capital allowance. So 2005, and then this ada satu lagi pengganti dia ialah less apa? Less capital allowance. Capital allowance kita ialah berapa? 100. 100, jadi kita bagi dengan 2. Bagi dengan 2 lah. Okey, senang sini lah. Sebab kita share kan. Okey, 100 bagi 2. So kalau seorang lagi dia pun boleh claim jugalah. Capital allowance iaitu berapa? Tolakkan dengan apa? Tolakkan dengan 50. Okay, so saya merahkan. So awak akan dapat sini RM2,005 tolak dengan RM50, awak akan dapat sini, jumlahkan kat sini. So you just ignore the atas tu. So this is a bagaimana nak kira statutory income. And then last kali kita barulah kita dapat apa ni, yang kita dapat aggregate. Aggregate maksudnya kita gabungkan semua. We combine all the income. Tak kira lah the main income and also the partnership income. Aggregate of statutory income. Meaning you campurkan semua, okay. Campurkan semua. So awak akan dapat sini. So awak campurkan semualah daripada atas tadi. Statutory income campur dengan yang ni 1955. Yang ni pun di sebagai statutory income juga. Okay. Yang wajib lah. Okay. And then yang ni bila dah kita campur dengan partnership ni, so
awak akan dapat sini yang dinamakan apa? Ya, ini kita akan campurkan. So, awak akan dapat sini ialah aggregate of statutory income. Maksudnya, what is aggregate? Aggregate daripada perkataan campur. Campurlah. Kita semua campurkan. Aggregatekan. So, kita masukkan semua dalam satu bakul. Dalam economics eh. Aggregate tu maksudnya kita campurkan semua income. So, you will get 2108. Then, add kalau ada dividend. Dividend income eh. Dan ini di exempted lah. So yang ni exempted ataupun kita tulis ini ialah exempted. Kita tak perlu campur pun. Kalau dividend income, any dividend income because of they are the company offer the dividend or give you dividend. For example, ASB give you dividend. Actually, the ASB have already paid the dividend to government. Alright, it's a net of a dividend of tax. Right, then the all dividend you get is exempted from the tax. Then it's considered zero. Okay, so chargeable income. Chargeable income maksudnya apa? Cukai yang dikena apa? Pendapatan yang dikenakan cukai. Right? Pendapatan yang dikenakan cukai chargeable income. Jadi kalau contohnya tahun ni, sebab tu dia tak kasih ya. Contohnya 24% eh. Sebab tu dia tak bersih data. Sebab dia berbeza-beza. Every year di for example eh, dia punya contohnya ni dinamakan apa? Chargeable income eh. Chargeable income. So pendapatan ini sebenarnya cukai. Contohnya example ni tak ada dalam buku. Contohnya cukai ialah 24%. So, you kena bayar kepada government berapa? Plus 0.24% kalikan dengan awak kena bayar kepada government is 506,000. Maksudnya setengah juta lah. You untung. You get the profit or income is 2 million. Chargeable income. Okay. So, this is you need to highlight. So we have 4 types of income. That is adjusted income, statutory income. Statutory income after taking consideration of partnership, and also last is chargeable income. Oh sorry, they have another one. Aggregate or so kita ada 5 eh. Aggregate of statutory income. Okay. Okey, aggregate maksudnya pendapatan semualah. Okey. Dan satu lagi chargeable income dan yang ini taxation 34% dan kita ada satu lagi apa net profit after taxation. So for example, so kita yang ni we can refer to the jadual lah. So yang ini nanti kita akan ada contoh-contoh lain yang mengambil kira tax ni. Net profit after taxation is reduced by 506 because we pay the setengah juta ni kepada government. Then net profit after taxation is 1602. Meaning is your profit is 1.6 million after taking or after pay the taxation. Alright. So, Alhamdulillah. Berkat doa tadi yang ketua'i dipimpin oleh Bersama'ah kita doakan dan berjaya kita dah ni. So ada some terms yang you tak boleh nak hafal semualah, banyak tak dapat nak tahu semualah. So tapi dia punya orang kata dia punya bodinya awak dah dapat lah.
Jadi kita campur tau. Tolak all this one sebelah kanan. Kita campur kepada allowable expenses. Allowable expenses. And sorry, this allowable expenses. Yang ni allowable expenses nil. Yang ni nil lah. Tak payah pening kepala awak eh. So yang nil ni maksudnya kita tulis juga benda-benda yang apa yang kita dibenarkan lah, dibenarkan. Tapi kalau tak tulis pun tak apa. So yang penting kat sini this allowable expenses sebelah kanan, and then awak campur ni semua ni. Campur yang di disallowable expenses kat sini sebelah kanan, sekali campur semua yang belanja yang tak dibenarkan. Tapi kalau the nil tu maksudnya belanja yang saya kata ini, inilah dibenarkan. Yang semua nil-nil. Sama dengan apa? Nil lah. Bukan sungai nil. Aduh. Nil. Nil. Okay. Maksudnya yang dekat sebelah tolak ni maksudnya income yang tak di exempted income and also the double deduction. So you have to add back or you have to income is not exempted. This income is not exempted. So kita tolak and then kita campur balik income kepada yang ni tadi lah. Kita ada partnership. Alright. And also, you have to remember the adjusted income, statutory income, and then aggregate income, and also last is chargeable income. Then the government will calculate the taxations to be paid by the company is derived from chargeable income. Maksudnya pendapatan yang dikenakan cukai. Okay, then your net profit is. Okay, saya pinjam masa awak about 5 minutes to take the attendance. Okay, so the rest you can study back, study balik. Okay. Any question? Boleh tak? Nantilah saya nanti suruh Lim Yuntek ingatkan saya. So awak tanya dengan Lim Yuntek. And then I will kasi Lim Yuntek dulu kat sini kan. Apa yang kurang ni saya akan share. Yang ni saya akan share lah. Ini. Okay. Tapi yang cuma Sabtu ni saya akan cubalah siapkan semua saya ni dalam e-learning. Tapi semua ni saya first lah saya park tu kat WhatsApp group dulu tau. Sebab saya agak takut lah masuk e-learning ni, takut nanti tak boleh pula. Itu memang tak boleh tidur saya. Jadi kita ada WhatsApp group tu dulu. Kita beri ke teman ke WhatsApp group. Sebab itu memang tak ada alasan lah, tak dapat semua dapat, right? Okay, saya akan buat kehadiran sekejap ni. Macam biasa kehadiran tu, saya akan panggil kehadiran. Tu saya panggil nama dan seterusnya awak boleh ni lah. Awak boleh list the group. Boleh beredar lah pelan-pelan lah. Sebab dah 5 sebenarnya, lagi 2 minit lagi. Lagi nanti kalau saya sempat saya akan bagi dan saya dah bagi sebenarnya soalan tu. Awak tengok balik video YouTube yang saya bagi tu. Nanti saya akan ada lagi lah. Saya akan bincang banyak sini. Mungkin banyak sangat lah. Tapi ada one more chapter saya belum cover. Saya akan cover one more chapter lagi. Dan banyak juga dekat soalan-soalan apa LACCA lagi. Soalan nak serupa macam ini. LACCA question and answers. Alright. Okay. Then we'll perform. Okay. Daripada bawah, ok. Lepas tu awak mungkin salam your parents. Your parents yang selamat bercuti. So, buat satu di belakang kepala, jangan awak stress sangat. Dan, tapi jangan terlalu stress sangat.
jangan selalu relax sangat sampai tak belajar. So kita your final just in corner kata. Dekat sangat eh. Okay. Vainavi. Ada Vainavi datang tak? Hello. So tolong saya lah. Boleh tak? Awak tolong saya.